Boleh tak bacaan Quran wak rintung handset? Jawabnya boleh. Tak ada masalah. Cuma jangan bunyikan di tempat yang tidak layak dengannya. Contoh dalam tandas, jangan bunyi. Jadi kalau kita buat rintung kita ayat Quran, bila nak masuk tandas, silent, supaya bila ada orang call atau mesej, tak berbunyi Quran dalam tandas. Kemudian apabila dia berbunyi ayat Quran, jangan kita matikan melainkan pada penghujung ayat. Itu kena jaga. Nampak? Ni la'allahum kita kan. Dah habis ayat. Biar la'allahum yuflihun. Nampak? La'allahum muflihun, supaya mereka menjadi orang yang berjaya. Baru habis ayat, baru cik tekan on. Faham tak? Atau tekan off. Biar penghujung ayat. Oh payah gitu. Payah gitu buat lain yang senang. Tak payah ayat Quran. Nak boleh Quran pun kena jaga. Dah payah nak reti nanti tengah ayat jauh ayat kita tak pandai. Nampak? Buat lagu lain buat bunyi kambing apa? Bek. Nak bayar. Ada apa-apa.